nak seksi tapi ada anak kat rumah. So macam mana? Ini adalah satu topik untuk geng-geng single dan juga geng-geng yang dah berkahwin, especially yang ada anak. Dan dia bukan setakat ada anak, mostly kita yang duduk serumah dengan mak mentua nanti, ataupun sekarang ni tengah duduk serumah dengan mak mentua. So macam mana sebenarnya kita ni nak berseksi-seksi? Ada chance ke tak ada chance? Okay, satu statement yang Bonda mulakan hari ni adalah seksi itu bukan hanya pada baju kita. Okay, buat para isteri di luar sana yang bakal menjadi isteri, sebenarnya dia bukan setakat baju kita. Kadang-kadang ada setengah ciri-ciri perempuan tu yang dia nampak cantik. Kita tukar perkataan seksi tu kepada yang cantik di rumah. Yang cantik di rumah, dia nampak cantik di rumah itu adalah mungkin daripada macam mana dia kemaskan rambut dia. Mungkin dia nampak cantik dan seksi itu dari segi dia tata rias muka dia, dari segi lenggok badan dia. Jadi seksi is very subjective, bukan setakat pakaian kita. So dia sangat luas. Dan itu yang sebenarnya awak kena apply bila berada di rumah. Tapi masalah sekarang ni kita duduk sekali dengan mak mentua. Masalah sekarang ni kita ada anak-anak kecil, especially anak-anak lelaki. So how do we do? The main point is, kalau ada anak-anak kecil di rumah, ada mak mentua di rumah, yang duduk serumah, kita kena ada teritori sendiri. Itu je the only solution. Sebab apa? Kita nak jaga kemaslahatan semua orang, kita nak jaga mata anak-anak kita, kita nak jaga mata mak mentua kita, pak mentua kita. So the only way ataupun solution adalah kita adakan kita punya teritori sendiri di rumah. Bermaksud teritori mungkin dalam rumah tu ada satu ruang tamu ataupun ada satu bilik dan satu sudut khas yang untuk you dengan suami je, yang mungkin dekat situ berdua je, tak ada orang lain yang nampak. Dekat situ berlakunya pertukaran orang kata attire. Ni dari segi spesifik kepada baju lah. Okay? Tetapi di luar teritori kita, bermaksud di luar teritori, kalau itu ada kawasan anak-anak kita bermain, ruang tamu ada, kita punya pak mentua kat situ, di luar itu kita tak boleh nak terbuka sangat baju kita, tetapi mesti kekal, orang kata kekal kemas, kekal segak, dan muka kekal, orang kata berhias, dan rambut kekal kemas. Itu yang paling penting. Alright, so dalam teritori kita, kita boleh pakai yang kita nak. Tapi di luar teritori kita, tapi dalam satu rumah yang sama, kita pakai yang kemas. Tak semestinya yang berpakaian terbuka itu seksi, bukan. Kadang-kadang apa yang kita pilih, contohnya kita pakai satu baju satin full atas dan bawah, itu pun dikategorikan sebagai cantik, dan pada mata suami mungkin itu yang seksi, mungkin kan. Okey, ada juga orang yang suka pakai legging. So boleh antara attire-nya leggings dengan t-shirt. Boleh nak pakai t-shirt labu ataupun t-shirt yang longgar. Okey, kalau kita segan dengan mak mentua kita, but then pilihlah t-shirt yang tak lusuh. So kenapa Bonda kata kita tidak digalakkan untuk terlalu seksi ataupun terbuka depan anak-anak? Sebab anak-anak tak faham, dan especially anak-anak lelaki lah. Okay, kalau dia nampak benda-benda yang dia tak faham, dia tak boleh nak digest, yang kita tak terangkan, jadi quite negative impact kepada dia. Dia belum faham yang kita kata Bonda pakai macam ni sebab nak ada ayah kan, tapi kita juga kena ajar dia malu kan pada masa yang sama. So the only possible way adalah adakan teritori kita di rumah. No choice, kena ada tempat pertukaran baju, tempat pertukaran dan masa bertukar. Maksudnya anak-anak dah tidur, kita tukar attire. Siang tadi masih cantik, masih kemas, masih muka berhias, rambut masih tersisir rapi. Tapi bila malam anak-anak dah tidur, kita mandi dan kita tukar baju. Kita kena biasakan macam tu. Kita bercantik ni bukan sebab suami, macam Bonda saya cakap, bukan sebab suami, tapi itu adalah satu orang kata menunjukkan self love. Kita kena tunjukkan self love dengan pakai cantik kat rumah. Kalau kat luar kita boleh pakai cantik, kat rumah apatah lagi. So kita kena balance, dan kedua-dua tempat itu, rumah pergi ke tempat kerja dan di rumah ada, apatah lagi sekarang ni PKP. Okay, kita kena sama. Kat rumah tu pun kita tengah bekerja, dekat luar pun kita bekerja juga. Kalau kita dah ada teritori di rumah, teritori kita dengan suami sahaja, so digalakkan, sangat-sangat digalakkan untuk kita yang ada anak-anak kecil, asingkanlah tempat tidur awal. Maksudnya anak-anak umur dah 3 tahun, kalau boleh awal lagi umur 2 tahun, kita dah asingkan tempat tidur. Kalau dah tak menyusu dengan kita kan, kita asingkan tempat tidur kalau boleh. Itu, that is the best thing sebenarnya. Kita menjaga adak-adak di rumah, pada masa yang sama kita tunaikan hak-hak pandangan suami, juga hak-hak anak yang dia nakkan ada satu budaya malu juga. Okey, jadi kita
asingkan tempat tidur seawal yang mungkin supaya you all selesa, anak-anak pun selesa. Okay, itu saranan Bunda. Memang susah tapi still have to do it, especially anak lelaki. Asingkan tempat tidur awal-awal. Okay, alright. Apa yang big no? Okay, kalau kita nak, macam Bunda cakap tadi, seksi itu very subjektif. Mungkin adalah cara kita ikat rambut, cara kita lepas rambut, cara kita pakai pakaian, cara lenggok badan kita, cara kita bercakap. Itu semua adalah karakter-karakter orang kata seksi di mata suami. Bukan takat hanya pada baju, bukan. Jadi kita kekalkan santun-santun yang menampakkan lenggok yang suami suka dekat rumah. Itu yang kita kena bagi satu package di rumah, dalam teritori ataupun di luar teritori. Apa yang big no? Pakaian-pakaian yang kita rasa macam biasa, pakai je lah kan. Contohnya baju-baju macam kita main pilih je track shoot, mungkin track shoot dengan t-shirt sebab kita rasa segan dengan mak mentua. Tak ada salahnya kalau kita nak pakai baju yang dress yang labu besar. Kalau kata yang macam sekarang kan banyak kain-kain batik ataupun kaftan yang cantik, warna-warna, yang dia dah ada curvy-curvy sikit, boleh you all pakai macam tu, tak ada masalah pun. Cumanya jangan tangkap muat je. Track shoot je lah, nanti mak mentua tengok. Kita kena fikir dulu suami kita dulu punya pandangan, and then kita baru kita letakkan orang-orang lain. So big no adalah t-shirt, track shoot, lepas tu labu-labu dia punya baju tu tak muat. Kemudian big no juga kalau kita pakai kain batik tu okey, sangat okey. Tetapi please pilih t-shirt ataupun padanan baju kedah. Kan kita selalu pakai dengan baju kedah, pakailah baju yang tak lusuh, yang nampak cantik, yang nampak fresh. Satu padanan yang sangat bagus kalau kita pakai baju kedah dekat atas, kemudian bawah tu pakai kain batik. Sangat sweet sebenarnya. Tapi biar ikat dengan kemas, baju tu pun kita pilih warna-warna yang ceria, bukan warna-warna orang kata nampak veteran gitu. Jangan. Okey, big no lagi adalah kalau kita tak pentingkan kita punya rambut ataupun muka kita ni dibiarkan pale ataupun dibiarkan pucat, itu juga big no. Sebab macam mana kata, seksi is very subjective, bukan hanya pada baju tetapi pada cara kita berhias pada muka, cara kita hias rambut kita. Kalau kita nak kekal konsisten bercantik-cantik berhias di rumah, jangan buat untuk suami. Okey, jangan buat untuk suami. Kita konsisten dengan bercantik di rumah sebab kita suka tengok muka kita ni cantik. Kita selesa dan kita rasa confident dengan muka kita ni cantik dekat rumah dan dekat luar. Dan cantik itu very subjective, depends. Kalau ada orang rasa cantik bila diikat rambut, ada orang rasa cantik bila baju dia pakai certain type of baju. So kekal cantik di luar dan di dalam rumah. Dan kalau kita buat itu kerana self love, dan the second one, kita niatkan untuk suami, yang kedua tu dapat pahala free je. Alright. So kekalkan cantik-cantik di rumah juga di luar. Alright. Itu pesanan yang orang kata selalunya kita lupalah nak buat. Especially PKP ni siang malam sama je kan. Jadi boleh ingatkan semula supaya you all keep track. Alright.